Assalamualaikum. Bertemu lagi kita dalam channel Masak Bersama Cik Ya. Kali ini Cik Ya ingin kongsi resepi paprik campur versi Thai. Bahan yang kita perlukan sedikit sotong, udang, lala dan juga ayam. Bahan sayur, bunga kubis, kacang buncis, carrot, tomato, serai, daun lima purut. Bawang kita guna bawang merah, bawang putih dan juga bawang besar. Okey, mula-mula kita masukkan minyak masak . Okey, mula-mula kita masukkan bawang. Goreng sehingga naik bawang dia, lepas tu dia layu. Okey, seterusnya Cik Ya letak sosis. Seterusnya kita masukkan serai dan daun lima purut. Daun lima purut ni kita racik dulu. Soyok-soyok macam ni. Okey, seterusnya kita masukkan ayam . Okey, Cik Ya nak masukkan sedikit air. Seterusnya Cik Ya akan masukkan carrot . Masuk carrot dulu sebab dia keras. Okey, kita pastikan dia masak dulu, dia lembut sikit. Okey, dah masa ni kita dah boleh letak perasa lah. Okey, Cik Ya akan masukkan garam . Seterusnya kita masukkan gula . Perasa ni korang boleh cas lah ikut cita rasa masing-masing. Okey. Paprik ni dia macam yang kita makan kat kedai tu, yang masakan panas tu. Okey, seterusnya kita masukkan sotong daun udang . Okey. Seterusnya kita masukkan sayur lain pula. Okey, bunga kubis dan juga kacang buncis . Okey, kacang kubati macam ni. Kita tengok sayur kita layu sikit. Kalau korang nak merah lagi, letaklah sikit lada kering. Cik Ya nak macam ni je. Okey. Last kali kita masukkan tomato dan juga cili . Dan bawang besar. Okey. Nampak sayur kita? Ni nak masak dah ni, nampak dah. Okey, dah masak dah . Dah gelegak elok dah tu. Okey, kita boleh tutup api. Inilah hasil masakan kita kali ini, iaitu paprik campur versi Thai. Selamat mencuba. Jangan lupa tau, subscribe, like, komen channel Masak Bersama Cik Ya. Bye.